Jadi maknanya tugas Nabi ni sinonim dengan tugas kita. Ya, tugas kita adalah mewarisi tugas Nabi SAW. Makanya Allah SWT telah perjelaskan apa tugas Nabi. Jadi dalam ayat yang kita bacakan tadi ada 3 tugas Nabi Allah Ta'ala sebut. Allah Ta'ala berfirman, dialah yang memutuskan, ya, di kalangan orang-orang yang ummi ini seorang rasul. Dan rasul ini tugasnya yang pertama, yatlu alaihim ayati, membacakan kepada mereka ayat Allah yang kita namakan tilawatul ayat. Tugas Nabi yang pertama membacakan ayat, yaitu Al-Quranul Karim. Wa yuzakkihim, dan yang kedua ialah tazkiyah, membersihkan diri. Dan yang ketiga, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Al-Quran, ayat Quran tadi bukan setakat dibaca, tapi yang ketiga ialah wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Dan Allah Ta'ala dan Nabi SAW ditugaskan mengajar Al-Quran dan hikmah. Maka inilah yang kita simpulkan sebenarnya sebagai tarbiyah, ya, pendidikan, dakwah, ya, seruan yang dibawa oleh Nabi SAW. Jadi berdasarkan ayat ini, bila kita sebut tentang tarbiyah, pendidikan, ya, dakwah, ya, dan seumpamanya, maka dia berkisar tentang 3 tanggungjawab. Pertama, tilawatul ayat. Yang kedua, at-tazkiyah ataupun tazkiyah nafsi. Dan yang ketiga, ta'limul kitab wal hikmah. Apa yang dimaksudkan tilawatul ayat ialah membaca Quran itu sendiri. Ya, sebab itu kita, ya, sekolah irsyad ni, setiap mu'allim-mu'allimah yang masuk irsyad ni, dia mesti pandai baca Quran. Zaman Nabi SAW, orang kafir, musyrikin, di kalangan mereka yang beriman itu tercetus hatinya untuk menerima Islam, bukan kerana mereka baca, mereka dengar. Sebagai contoh, kisah yang berlaku kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Walaupun dengar kali pertama tu dia lempang adik dia, tapi bermula dengan dengar telah mencetuskan doa Arab panjang-panjang ataupun baca Al-Quran. Kenapa nak meraihkan dan Muslim? Yang di pejabat-pejabat ada setengah da'i pendakwah kata kita tak payahlah baca Quran, kita translate saja. Untuk apa? Meraihkan bukan Islam. Sebenarnya itu konsep yang salah. Dakwah ni dia kena dengar Quran pada orang. Dan Quran itu bukan cukup setakat translation dia punya nas Quran itu perlu didengarkan kerana ada fungsi dakwah. Ya. Jadi sebab itu kalau ada peluang bertemu dengan orang bukan Islam, baca Quran. Dan guru tarikat ke benda dia. Ya, bukan Habib ke Syekh Nasbandi ke benda bukan ni. Ya. Tapi dalam ilmu Islam sedikit dia ada tazkiyah. Tazkiyah itu lebih umum sebenarnya. Ya, tazkiyah membersihkan hati. Tazkiyatul jawarih, ya, membersihkan anggota. Dan tazkiyatul akal, membersihkan akal. Itu maksud tazkiyah. Ya, bukan tadi orang kata bersihkan hati saja. Hati bersih, akal kotor. Bagaimana tu? Hati bersih, mulut tu tak bersih. Ada juga golongan hati bersih, mulut Masya Allah yang mengalah kecil api dia. Ya. Jadi dia kena bersih pula. Hati bersih, anggota bersih, akal pun kena bersih daripada karakter dia. Ada setengah orang hati bersih tapi akal tak bersih, buat nyokong sekularisme bagaimana tu. Boleh juga kita. Ya, hatinya bukan main zikir, tasbih, Masya Allah, besar. Ya, tapi akalnya tidak. Kena tadabbur dan kena tatbik. Ya, kena praktis. Ya, ini adalah 3 ciri yang perlu ada pada ta'lim. Jadi pada hari ini insya-Allah secara ringkas, ini sampai 8:30 ya. Sampai rukuk ni 8:30. Tinggal 2 minit. Ya. Kita akan fokuskan, ya, kepada tazkiyah nafsi. Ya. Kita perbaiki. Yang kedua ada unsur tathhir, bersihkan. Dan yang ketiga ada unsur tanmiyah, menyuburkan. 3 ini. Ya, kita kena islah, perbaiki. Dan kita kena sucikan. Seterusnya kita kena suburkan. Ya, contohlah kita kata sifat kedekut, kena perbaikilah sifat kedekut ni. Macam mana nak perbaiki sifat kedekut? Sucikan kedekut ni. Kalau kita suci ni maknanya kalau ada najis, kita kena suci, bersihkan najis, jadi bersih.
Jadi macam mana kita nak sucikan sifat kedekut, buang sifat kedekut. Macam mana caranya? Ganti-gantikan sifat murah. Tak payah sebenarnya. Kalau kita ada rasa kedekut apa? Memang jenis payah nak keluarkan derma di masjid. Caranya macam mana? Bawa duit RM1 setiap minggu hari Jumaat. Keluarkan. Bermula dengan RM1. Kalau kita ada rasa susah nak belanja sahabat, ini sebenarnya orang yang kedekut hartanya ialah orang yang paling sukar untuk berjuang di jalan Allah. Yang main orang yang paling kedekut ni biasanya dia tidak, kalau berperang dia tidak di jalan Allah SWT. Sebab itu Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kemudian kedua, fi sabilillah. Jadi Allah Ta'ala ajar kita duit dulu, harta dulu. Kerana orang yang murah hartanya akan murah jiwanya, tenaganya. Ya, jadi barulah dia pergi kepada tanbih, suburkan sifat pemurah tadi. Ya, pemurah harta bukan senang. Ya, orang yang pemurah harta. Jadi kita berhadapan dengan situasi amradul qulub. Sebab itu kita kena bersihkan hati. Apakah penyakit-penyakit hati sebenarnya? Ya. Jadi pada hari ini kalau kita lihat, kita berhadapan dengan situasi yang mungkin dihadapi juga oleh zaman Al-Imam Al-Ghazali. Zaman Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala anhu berhadapan dengan situasi lama orang pandai. Gampang orang bicara, gampang orang boleh cakap. Ya, tetapi banyak hatinya gelap. Ya, hatinya kotor. Cakap hebat, kelakuannya tidak mencerminkan apa dia cakap. Ya, ilmunya tinggi, tapi akhlaknya tiada. Sebab itu Imam Al-Ghazali dia garang buku Ihya Ulumuddin, hidupkan kembali fungsi ilmu agama. Sebab ilmu agama tujuannya apa? Untuk membentuk tingkatan manusia daripada bergaduh driver taksi. Bergaduh ustaz suka bergaduh. Bukan ustaz sini dan ustaz tu. Ya, kadang-kadang susah nak menyatu hati orang berilmu daripada hati orang awam. Kerana fungsi ilmu itu kita sudah kesampingkan. Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala anhu jadikan kita Ihya Ulumuddin, hidupkan kembali ilmu agama. Contoh, belajar ilmu akidah. Sampai satu zaman ilmu akidah itu adalah ilmu al-kalam, dia panggil ilmu kalam. Kenapa ilmu kalam? Sebab orang berdebat, mutakallim berdebat isu kalam Allah. Jadi timbul ilmu kalam, ialah ilmu perdebatan tentang Al-Quran. Sepatutnya ilmu kalam, ilmu akidah nak menguatkan kita orang. Sebab tu saya tertarik seorang ulama, Syekh Sulaiman Al-Ashqar yang di Jordan. Dia menulis buku akidah. Dalam mukadimah dia kata, kita jangan bergaduh sangat isu manhaj akidah, salafi tak salafi, asyad, jangan bergaduh. Kerana semuanya menuju pada matlamat satu, ta'zimullah. Ya, orang yang takwil nak ta'zim Allah. Orang yang tafwid, tahu kan? Tafwid, serahkan kepada Allah, ta'zimullah. Jadi kita jangan bergaduh sangat. Kerana ilmu akidah tujuannya adalah untuk ta'zimullah, besarkan Allah, bukan untuk bergaduh. Kita berdepan dengan satu zaman. Buku-buku ni ditulis ni pasal kalau kita belajar kitab. Buku ni tulis, keluar buku ni nak kritik buku ni, keluar buku ni untuk mengkritik, keluar masalah. Jadi mungkin kita berhadapan dengan situasi itu pada hari ini. Ya, di tempat kerja kita dan di luar sana pun berhadapan dengan situasi yang sama. Jadi maknanya kita berhadapan dengan amradul qulub. Dan amradul qulub yang paling bahaya takabur, rasa besar diri. Ya. Yang kedua, ar-riya. Yang ketiga, su'uzzon. Saya ada kumpulkan ni. Kerana takabur ni sebenarnya yang paling berbahaya. Fir'aun mengaku Tuhan sebab takabur. Iblis Azazil keluar daripada syurga
Kenapa? Abang was takbar. Ada sifat takabur. Jadi dia dah berangkai daripada Azazil, syaitan iblis itu, ke Fir'aun sampai zaman hari ini. Orang yang terjebak dengan sifat takabur, dia akan merosakkan kehidupan. Ya. Sebab itu dalam belajar kan, isnani la yata'allamani al-mustahil, dia boleh mengubah 360 darjah seseorang itu. Ya, jadi kita kena hati-hati dengan penyakit. Riak pun begitu. Buat kerana untuk mendapat amal pujian. Yang ketiga, su'uzzon, buruk sangka. Buruk sangka ni sebenarnya adalah satu benda yang diinjek oleh syaitan. Syaitan dia paling suka injek sakit buruk sangka ni kepada orang yang paling rapat. Itu punya syaitan. Syaitan ni kerja ni memisahkan orang paling rapat. Orang jauh, dia pisah lagi dah. Orang tak ada hubungan keluarga, tak payah pisah. Tapi orang yang paling rapat, suami isteri, itulah kerja syaitan, pisah. Adik-beradik, itulah kerja syaitan, pisah. Kawan sekerja, itulah kerja syaitan, pisah. Sesama Muslim, itu kerja syaitan, pisah. Dia sangat bahaya, syaitan punya kerja. Dia akan pisahkan orang yang paling dekat dan dia akan timbulkan suuzon. Ya, sebab itulah kita lihat dia supaya husnuzon. Ya. Dan orang yang suuzon biasanya dia akan suka mengumpat orang. Dan orang yang mengumpat orang biasanya dia tidak akan tenang jiwa. Ya. Orang mengumpat orang sebab apa? Sebab dia dengki pada orang. Orang dengki pada orang tenang jiwa, tak tenang. Sebab malam-malam hari orang yang didengki itu dah tidur lah, dia tak tidur lagi. Dia tak tidur lagi. Sebab mikir dia tak tahu. Yang ni tidur nyenyak, alhamdulillah. Dia bangun kerja ngantuk. Kenapa ni? Saya ni mikir masalah umat. Dia masalah umat, padahal masalah rezeki pada sahabat. Ini bahaya, penyakit-penyakit seumpama ini. Ya, dia akan merosakkan kita. Katanya boleh diikuti. Ya, sentuhannya boleh menimbulkan keinsafan kita pada Allah. Ya, kita duduk bersamanya, kita dapat rasakan kebaikan. Ya, kita bersama musafir dengannya, kita dapat ilmu daripadanya, hikmah padanya. Kerana seorang murabbi ini, dia juga seorang bapa. Ya, dia juga seorang mu'alim. Ya, dia juga seorang muzaki, pembersih. Dia ada 3 ini: bapa, pemberi ilmu, dan membersihkan jiwa manusia. Jadi sebab itu pada hari ini kita sangat sukar untuk dapat murabbi. Ya, nak bersihkan jiwa ni dia kena ada murabbi. Di luar sana kena ada murabbi kita. Ya, banyak murabbi yang tak baik pada hari. Ya. Banyak orang jadikan murabbi ni apa? Facebook murabbi dia. Dia hari tarbiyah Facebook lagi. Ya, ataupun internet, ataupun seorang, ataupun televisyen. Ya, tapi tidak ada seorang yang boleh mendekatkan diri pada Allah Subhanahu. Sebab itu orang yang terlibat dengan jemaah Islam, ya, dakwah apa semua ni, dia hilang elemen tazkiyah. Sebab itu dia hanya ada 2. Dia ada tilawatul ayat dan dia ada ta'limul kitab wal hikmah, tapi tidak ada tazkiyatun nafsi. Dan kadang-kadang banyak pendekatan tarbiyah pendidikan pun dalam jemaah Islam semua dia fokus pada 2. Tapi tazkiyatun nafsi sangat jarang dicari. Sifat takabur bagi contoh, jarang kita nak merawat di kalangan sahabat-sahabat kita. Sedangkan Nabi SAW bersabda, man takabbara azallahu Allah, man tawadha'a rafa'ahu Allah, wa man takabbara azallahu Allah. Barang siapa yang tawadhu' ni, Allah Ta'ala akan angkat dia. Dan barang siapa yang takabur, Allah Ta'ala akan hina. Walau penyokong dia ramai 30,000 berapa dia macam bagi dia. Berapa sebab nasi lemak je tu, RM50 dapat. Tapi hatinya bersama tidak? Tak bersama. Tapi ada setengah orang tak bayar-bayar, manusia keluarkan duit lagi. Kenapa? Hatinya bersama. Hatinya bersama. Kenapa? Ada sifat Allah. Imam Ibnu Taimiyah rahimahullah ta'ala rekod dalam sejarah moden, bila dia meninggal, hampir 1/2 juta orang datang menziarahi jenazah dia, beratur ya, tanpa dibayar. Di Malaysia pun pernah berlaku juga situasi yang sama. Tapi ada orang mati, memang ramai orang datang, tapi orang tu kena menyumpah. Sebab apa? Terpaksa pegang pedang 3 jam, dia tak lega, mata tak ada pelik. Ada syekh raja, ana yakin orang yang pegang pedang tu bukan doa orang. Jangan hatinya tidak bersama. Kerana apa? Man tawadha'a
rafa'ahu Allah. Wa man takabbara azallahu kepada manusia. Bi'ah ni kena ada. Dan yang ketiga kena ada manhaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebab yang asal hari ni dia sebut murabi, bi'ah, tazkiyah, manhaj Nabi tak ikut. Dia ikut manhaj lain. Akhirnya tu yang Ustaz sebut tarikat sesat jadinya. Ada tarikat betul, ada tarikat yang jadi sesat. Ya. Jadi ada situ saja sebagai tazkirah sesi kamu kasih Nabi ini. Ya, menyentuh tentang kepentingan tazkiyatun nafsi, kedudukannya dalam tarbiyah dan apakah elemen-elemen untuk membersihkan jiwa. Dalam slide ini ada menyentuh tentang adab-adab untuk tazkiyatun nafsi. Kadang-kadang tak jaga adab, tak boleh membersihkan jiwa. Dan apakah cara untuk membersihkan jiwa yang kita buat di tempat kerja, di rumah, di dalam kehidupan kita, macam mana kita nak pelihara kebersihan jiwa kita. Jadi saya rasa itu saja yang boleh kita kongsi pada hari ini. Mudah-mudahan dapat sedikit sebanyak yang manfaat. Ya, nak ucapkan terima kasih kepada sudi penjemput dan mengambil masa sedikit untuk berkongsi ilmu, bukan mengajar. Sebab sini semua para ustaz, muallim-muallim lagi, ya muallimah, cuba nak berkongsi ilmu, sama-sama kita dapat mengamalkan.